Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Faizul Ikhwan di sini. InsyaAllah kita akan berbicara tentang satu kata-kata motivasi, iaitu sikit-sikit lama-lama jadi bukit. InsyaAllah tuan-tuan, kata-kata ini akan jadi inspirasi buat kita. Tuan-tuan dan perempuan, kata-kata ini kita dengar daripada kecil sampai sekarang. Cuma adakah kata-kata ini betul-betul kita rasa atau tidak? Tuan-tuan dan perempuan, word yang paling bagus di sini adalah istiqomah. Sebenarnya tuan-tuan, di sebalik kata-kata ni, para-para pendidik sebenarnya nak sampaikan apa pada kita? Ingat, untuk sesuatu tu menjadi bukit, untuk sesuatu tu anda berjaya, anda kena istiqomah tuan-tuan. Tidak ada kejayaan yang dicapai tanpa istiqomah. So tuan-tuan dan puan-puan, apa itu istiqomah? Senang saja, berbuat sesuatu tanpa ada rasa jemu, tanpa rasa putus asa, sampailah anda mencapai apa yang anda nak. So kalau anda ada rasa itu, kan, insya-Allah anda akan jadi orang yang berjaya dalam hidup. Tuan-tuan jangan cepat berputus asa. Mana ada kejayaan yang murah? Semua kejayaan mahal. Jadi tuan-tuan kena, tuan-tuan dan puan, istiqomah. Kan? Tahan tuan-tuan, tahan, cuba buat yang terbaik, kan? Walau apa pun benda yang mendatang tuan-tuan dan puan, atasi tuan-tuan, atasi. Insya-Allah tuan-tuan dan puan, kejayaan milik kamu. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, kejayaan kamu akan menjadi satu cerita waktu kita tua nanti tuan-tuan dan puan. Tapi syaratnya tuan-tuan, anda kena istiqomah. Syaratnya tuan-tuan, anda kena sentiasa ingat, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Okey, terima kasih tuan-tuan dan puan. Jumpa di perkongsian seterusnya. Assalamualaikum.